Yo, haha, <laughs> selamat pagi. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Aku entah tiba-tiba sampai pula perasaan untuk pakai hood pula kali ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, kali ini aku direct to the point tapi aku minta kamu komen. Ada satu kenyataan terbaru daripada Rafizi Ramli tentang kema besar. Yaitu penggabungan, yaitu persepakatan kemungkinan akan berlaku di antara Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional. Okey, so komen saya yang saya perlukan bantuan daripada kamu ialah Setujukah kamu Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional bergabung? Setujukah kamu Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional bergabung dengan satu tujuan untuk kalahkan Barisan Nasional dan AMNO? Okey, tuan-tuan dan perempuan, kita tahu di dalam Pakatan Harapan sekarang ini dah jadi Pakatan Harapan Plus. Di dalam Pakatan Harapan Plus terdiri daripada DAP, PKR, Amanah, dan Muda. Ini yang terbaru, ini mengikut kepada uh, Pilihan Raya Negeri Johor. Manakala di dalam Perikatan Nasional pula, Tuan-tuan dan Puan-puan, yang ada adalah PPBM, Parti Pribumi Bersatu Malaysia. ada parti Islam Semalaysia PAS dan juga parti gerakan tuan-tuan dan puan-puan yang saya faham walaupun pernah berlaku di dalam pakatan rakyat <guluh> sejarah mungkin berulang sayang ah, mungkinkah sejarah berulang DAP akan bersama dengan PAS semula di dalam kema besar Pada pendapat kamu, mungkinkah ini boleh terjadi? Adakah ini boleh terjadi? Ataupun mustahil tak akan terjadi punyalah. Mana boleh di epi dan pas bersama katanya. Tuan-tuan dan puan-puan. Kenyataan daripada Rafizi Ramli memang amat mengejutkan walaupun katanya walaupun tidak ada tanda-tanda pun pendekatan kemah besar ini mendatangkan sebarang hasil belum ada lagi hasil setakat ini tapi ia kekal menjadi satu-satunya jalan yang difikirkan oleh pimpinan pakatan harapan seolah-olah keseruhan pimpinan PH sudah mati akal untuk mendapatkan kembali keyakinan rakyat. PKR dan PH menang dalam pilihan raya umum PRU ke-14 yang lalu kerana isu-isu yang dibawa ketika itu dekat dengan rakyat. Rakyat memahami kesan pentadbiran Datuk Seri Najib Tun Razak ketika itu kepada kehidupan seharian dan masa depan mereka. Rakyat juga tertarik dengan beberapa penyelesaian yang dibawa untuk merungkai masalah ekonomi yang dihadapi pada ketika itu jelasnya. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan <coughs> Rafizi turut mendendahkan bahawa terdapat ura-ura, terdapat perbincangan, terdapat ura-ura mengenai terdapat perbincangan antara PH dan PN atas semangat kema besar. Katanya, satu-satunya strategi yang diulang-ulang ialah pendekatan kemah besar untuk menyatukan semua parti yang bersaing dengan AMNO atau Barisan Nasional BN. Terbaru saya dimaklumkan, katanya bahawa Majlis Presiden Pakatan Harapan PH bersetuju mengambil pendekatan untuk berbincang dengan Perikatan Nasional mengenai kemungkinan bekerjasama dalam pilihan raya umum ke-15. Walaupun tidak ada tanda-tanda pun pendekatan kema besar ini mendatangkan sembarang hasil. <laughs> tidak ada tanda-tanda menandakan sembarang hasil setakat ini. Ia kekal menjadi satu-satunya jalan yang dipikirkan oleh pemimpin PH seolah-olah keseluruhan pemimpin PH sudah mati akal untuk mendapatkan kembali keyakinan rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, melalui pembacaan tadi, dengan otak kampung aku ni, aku mendapati seolah-olah Rafizi tak setuju dengan uh, dengan pendekatan itu. Tetapi pada pendapat kamu, kalaulah empat ini bergabung, uh, dua ini bergabung, ingat dulu ketika Najib Razak tumbang, ketika Najib Razak tumbang, itu kerana ada tiga empat parti yang bergabung menumbangkan barisan nasional, PKR, DAP, Amanah, Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Ada empat. Sekarang sekiranya benar terdapat ura-ura dan berjaya di dalam penggabungan kema besar ini, maksudnya ada penambahan dua lagi parti komponen yang memang mantap parti Islam se-Malaysia parti yang kita tahu memang secara sinonimnya untuk orang Islam Melayu Islam di Malaysia parti gerakan pula ialah parti yang uh, lebih umum ya, parti umum jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian apa pendapat kamu dengan itu? Perlukah bergabung ataupun tidak? Dah, perlukah bergabung ataupun tidak? Saya fikir Najib Razak akan mulai risau, mulai bimbang dengan perkembangan terbaru ini. Kerana Rafizi Ramli lah yang menyebabkan beliau akhirnya terdedah. Dengan halaman muka surat 98, laporan pengauditan, ah, laporan pengauditan yang dimiliki oleh Rafizi Ramli. Laporan pengauditan 1MDB yang dimiliki oleh Rafizi Ramli hanya satu muka surat, muka surat 98. Natijahnya telah menyebabkan Datuk Seri Najib Tun Razak telah kalah di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan Mahkamah Rayuan. Sekarang harapan terakhir Mahkamah Persekutuan pun nampak gaya tak besar harapan saya fikir Rafizi Ramli mempunyai aura yang amat-amat sukar untuk dinafikan. Kalau dulu dia mampu kalahkan Najib Razak dan barisan nasional kena pendedahan simple itu. <laughs> Adakah kali ini juga dia akan berjaya sekali lagi. Rasa macam Robin Hood pula aku kali ini. Okey lah tak apalah. Robin pun Robin lah. Hood pun Hood lah. Okey. Ah. Uh, Nadi uh, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share komen banyak-banyak, tekan butang notifikasi, untuk mendapatkan berita terbaru juga, tekan butang notifikasi itu banyak-banyak kali Ah kita jumpa lagi Malaysia kita punya, kita jaga kita ingat, kita kalahkan Sopi, eh kita kalahkan Sopi, minta maaf salah cakap pula, perlu tampar ni kita kalahkan Covid-19, ikut SOP tuan-tuan dan puan-puan. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye bye.